Hai korang, kembali lagi dalam Rasa Flick. Hari ni kita orang nak tunjukkan satu resepi yang mudah je nak buat, iaitu tom yum campur ala Thai. Bila cakap je pasal tom yum ala Thai ni mesti teringat dekat kedai makan Thai kan? Kepekatan kuah dia, rasa dia masam manis dengan pedas dia memang seimbang lah. Sedapnya kalau dapat makan dengan nasi masa panas-panas kan? Bahan-bahan dia pun senang je nak cari kat kedai. Jadi, jomlah cuba buat. Mula-mula, masukkan air yang secukupnya di dalam periuk. Korang biarkan ia mendidih seketika. Lepas tu, korang masukkan 2 akar ketumbar, 2 batang serai yang telah dipotong serong, 2 inci lengkuas yang dihiris, 3 cili api yang dipotong serong dan 4 helai daun limau purut. Korang didihkan ia sehingga naik bau. Kalau korang nak tahu, akar ketumbar ni dia akan memberikan rasa dan aroma yang lebih kuat berbanding daun ketumbar. Kemudian, korang masukkan 1 biji lobak merah yang telah dipotong serong. Lobak merah kena masukkan awal-awal sebab dia ni lambat nak masak. Masukkan pula 1 biji bawang oren yang telah dihiris kasar. Masak untuk seketika waktu. Kemudian, korang masukkan 2 keping isi ayam yang telah dipotong kecil. Masakkan seketika. Dan masukkan 3 sudu besar pes tom yum. Pastikan korang kacau kesemuanya sehinggalah sebati. Korang kena pakai pes tom yum merah tau. Kalau korang pakai pes tom yum putih, jadi tom yum putih lah pula. Masukkan pula 2 biji tomato yang telah dipotong wedges. Kacau-kacau dan masukkan 1/2 paket cendawan tiram. Kemudian korang masukkan 3 ekor sotong yang telah dipotong kecil dan 8 ekor udang yang telah disiang. Kalau korang nak tahu, sotong ni kita tak boleh masak lama-lama, nanti jadi liat. Lepas tu, korang masukkan pula 4 biji limau purut yang telah diperah jus ni. Jus limau purut ni penting tau untuk elakkan bau hanyir. Bila dah mendidih, korang masukkan garam sebagai perasa. Korang gaul untuk seketika waktu dan biarkanlah masakan korang tu mendidih. Bila dah siap, korang bolehlah hidangkan di dalam mangkuk. Untuk cantikkan lauk korang bolehlah letakkan sedikit daun ketumbar yang sudah dihiris. Yeay, tom yum kita dah siap. Selamat mencuba!